terhad uh, petang ni. Baik, uh, terima kasih banyak Ahmad Faiz. Uh, terima kasih kepada penganjur kita pada petang ini. Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan. Nurfa Moza. Waalaikumsalam Terima kasih ya. Selamat berkenalan Nurfa Moza. Salam kenal dari Kemaman. Masya-Allah. Sari uh, Siti Zurina Zahari, Bazil Aziz. Terima kasih video dan audio jelas alhamdulillah. Sariman Tasmin a uh, Zakiah Idrus mungkin sebahagiannya adalah orang-orang uh, baru uh, yang berkenalan pada petang ini dengan saya. Uh, selamat datang dan juga uh, terima kasih kepada jemaah uh, Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban kerana sudi petang ini bersama dengan kita alhamdulillah. Terima kasih banyak. Alhamdulillah Assalamualaikum Noriza Muhammad Saleh. Ah uh, ini uh, Ibunda kekanda saya Norashima Salam clear kat keramat Okey, Alhamdulillah Terima kasih Norashima Latifah Abdul Abdullah Alhamdulillah Baik Tuan Puan yang saya muliakan hari ini Secara ringkasnya pada petang yang mulia ini Kalau saya dinilai hujan lebat uh, Guruh juga ada Uh, baru plan lepas kuliah ni nak keluar pergi jogging kan nah, Tapi bila hujan ni maksud cerita dia jogging dalam rumah sahajalah. Alakulah hal, Alhamdulillah. Sekali lagi, terima kasih banyak Tuan Puan bersama dengan kita pada petang ni. Baik Tuan Puan, hari ni pada petang ini atas uh, jemputan Surau An-Nur, Fasa 3, Bandar Seremban. Saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan pengetahuan saya yang sangat sedikit, yang sangat kerdil, bukanlah menandakan saya orang yang baik, tidak. Tetapi kita nak sama-sama jadi baik insya-Allah nak sama-sama berubah ke arah kebaikan nak sama-sama berubah menjadi hamba yang lebih baik maka tajuk kita pada petang ini adalah tajuk nilai kehambaan kepada Allah Taala tuan-puan bila cerita yang pertama tentang nilai okey tengok pada tajuk kita adalah nilai nilai kita cerita tentang satu perkara yang ada value ataupun ada price, ada harganya lah, betul tak? Ha, sebab kadang-kadang kita guna perkataan dalam ke, uh, kehidupan kita yang biasa. Ya kita guna tentang nilai sesuatu perkara bererti ada harganya. Ada nilai dia. Ada orang kata apa? Ada um, orang kata ada hargalah yang diletakkan kepada sesuatu perkara. Betul tak bila kita sebut dalam bahasa kita lah nilai sesuatu perkara yang kita beli. Okey ataupun perkara yang kita dapat. Bererti bila sebut tentang nilai ada harganya. Ada KPI dia. Ada satu-satu uh, nilai tentang sesuatu perkara. Bila petang ni kita nak cerita tentang nilai kehambaan kepada Allah Taala. Bererti kehambaan itu sejauh mana kehambaan itu membawa nilai dalam kehidupan kita saya nak bawa diri saya dan kita semua tuan-tuan dan perempuan kita nak memahami bagaimana kita cerita tentang nilai kehambaan kita masing-masing dalam kehidupan kita Ya tidaklah bila saya bagi tahu dekat tuan-tuan dan perempuan pada petang ni bermaksud saya dah mempunyai nilai kehambaan tersebut kita nak sama-sama tambah baik nilai kehambaan kita kepada Allah sebab kita khuatir kita tidak ada nilai kehambaan yang kita ada adalah nilai ketuhanan dalam diri kita wala'iyahzubillah yang macam mana tu eh, petang-petang ni rasa berat sangat apa cerita nilai ketuhanan tu takut-takut kan tuan-puan kita ni orang yang fakir orang yang miskin orang yang berhajat orang yang ada rasa takut orang yang ada lemah orang yang ada penyakit eh, yang sepatutnya itulah fitrah ataupun kelaziman kita sebagai seorang hamba namun kita menafikan ya kita rasa tak perlu kepada Allah Taala kita tak perlu kepada Tuhan tidak perlu kepada tuan kita rasa kita hebat kita rasa kita besar diri kita rasa kita kuat ya kita rasa kita tidak perlukan kepada ibadah-ibadah uh, tertentu kita tidak perlu kepada berdoa dan sebagainya uh, maka kita khuatir kita tiada nilai kehambaan dalam diri kita. Kita rasa besar diri. Yang ni yang sama-sama saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan pada petang ini. Ia bergantung atau bertitik tolak daripada uh, uh, satu ayat. Daripada surah Fatir. Yang mana ayat ini saya akan kembangkan juga dengan tajuk Takut Kepada Allah dalam tulisan uh, Syekh Abu Laif As-Samarqandi dalam kitabnya Tanbihul Ghafilin. Baik. Uh, share jemaah semua kuliah Anjuran Surah An-Nur. Okey, baik. Terima kasih juga. Uh, saya tengok dah ada orang yang share. Terima kasih banyak. Uh, bantu kita untuk share kuliah ini. Uh, semoga uh, ada sahabat-sahabat kita yang turut mendapat saham. Uh, jariahnya. Uh, daripada sudut ilmunya. Ataupun daripada sudut manfaat. Okey, dia share. Dia cerita ilmu tentang apa yang dia dapat. Ataupun dia share supaya orang lain tengok sendiri juga. Ha, kan? ha, terima kasih banyak kepada yang dah share Baik, jom Kita tengok tuan-tuan puan-puan Tadi saya cerita pasal perkataan nilai Bererti kita nak tambah baik Nilai harga ya, Value kehambaan kita kepada Allah Ta'ala Melalui apa cara? Ha, yang ni yang petang ni saya nak share cara tapi yang kedua tuan-puan, sebelum saya bergerak kepada ayat yang kita nak jadikan tema perbincangan kita pada petang ini, kita nak share tuan-puan berkenaan perkataan hamba. Bila tengok tajuk dia adalah nilai kehambaan kepada Allah Ta'ala. Kita semua ini nak didik diri kita mempunyai nilai kehambaan. Nilai kehambaan itu tuan-puan, bila tengok pada perkataan kedua, kehambaan. Hamba memaksudkan apa? Kalau kita tengok kan, Aa, kita cerita tentang zaman dahulu zaman baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam para sahabat yang ada hamba kan apa maksud hamba yang kita fahami sebab zaman kita sekarang dah tak ada hamba perkataan hamba tu kita tak guna kan tapi masih menggunakan hamba abdi Aa, jadi apa yang kita faham tentang perkataan hamba ya kita memahami bahawa perkataan hamba itu berada di bawah kekuasaan, penguasaan, pemilikan, ketakutan, pengurusan seseorang yang bernama tuan. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Kan? Kita tengok bila kita jadi hamba, kita ada orang atas kita. Ya ataupun dalam bahasa kita maaf saya sebutkan kulilah. Ah ha, kita kuli ada bos kita kat atas. Bererti bila kita orang bawah, kita hamba, kita kuli, kita ada perasaan-perasaan takut eh, dikuasai, kena ikut arahan, tak boleh buat kepala sendiri, betul tak? Ha, mesti rasa takut, adanya pengawasan, pengawalan, pengurusan, penguasaan. Ya Kita berada di bawah sesuatu atau seseorang. Maka nilai ini yang kita nak tambah baik dalam diri kita tuan-tuan dan perempuan pada petang ini sebab kadang-kadang macam saya sebutkan tadi kita ni rasa besar diri, rasa hebat, rasa kuat, rasa kaya. Ya, rasa semua perasaan tersebut kita rasa sebab kita rasa kita tak perlu kepada Tuhan. Kita terlupa bahawa kita adalah seorang hamba. Yang selazimnya akan memiliki perasaan-perasaan sebagai seorang hamba. Ha, saya pun kuli kerja bawahan. Ha, kan? Dalam pekerjaan pun kita adalah kuli. Dalam pekerjaan pun kita adalah sokol hamba lah kita sebutkan kan. Ada orang atas kita yang mengarahkan kita berbuat sesuatu. Jadi sekarang ni kita nak tengok balik diri kita tuan-puan. Adakah kita mempunyai nilai kehambaan kepada Allah? Ataupun kita memiliki nilai kehambaan kepada orang lain? Yang ni yang kita khuatir tuan-puan. Itu yang pertama. Yang kedua kita nak tengok ayat daripada surah Fatir ayat yang ke-27 ya ayat yang ke-27 kita nak tengok, maaf ayat yang ke-28 yang mana kita nak tengok kalaulah kita nak memiliki nilai kehambaan yang sudah tentu banyak ayat yang cerita tentang ini tapi saya pilih daripada ayat 28 baik macam mana ataupun siapakah orang yang memiliki nilai kehambaan kepada Allah Taala dan yang ketiga perbincangan saya saya akan tutupkan dengan tips daripada Allah Subhanahu Wa Taala maaf tips daripada Abu Lais Syekh Abu Lais As-Samarqandi dalam Tanbihul Ghafilin yang mana nak check balik tips untuk kita check diri kita adakah kita sudah memiliki rasa takut seperti mana pada poin kedua saya iaitu kita nak tengok ayat 28 Orang-orang yang memiliki nilai kehambaan kepada Allah antaranya mempunyai rasa takut. Jadi macam mana kita nak tahu diri kita dah ada rasa takut kepada Allah ke belum? Okey, so itu adalah outline saya pada petang ini. Baik, tuan-puan, yang pertama saya dah check, dah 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 cerita dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, sudut pandang yang ringkas lah. Kita nak memahami keperluan adanya nilai kehambaan kita kepada Allah. Kita nak ketepikan perasaan takut kita, Uh, rasa kita ini di bawah pengurusan, di bawah kekuasaan, di bawah pengawalan, di bawah uh, orang kata apa, di bawah kekuasaan sesuatu benda yang lain. Kita nak balikkan diri kita mempunyai nilai kehambaan kita kepada Allah tuan puan. Baik, jom tuan puan kita tengok sikit pada petang ini saya nak mulakan saya baca daripada ayat 27 sehingga 28 kerana sebenarnya kalau menurut tafsir uh, doktor Wahbah Az-Zuhaili yang mana tafsir Al-Munir ya ni antara tafsir yang uh, saya suka rujuk dan uh, saya sarankan tuan puan kalau boleh dapatkan juga maksud dapatkan adalah tengoklah ya kalau ada bajet boleh beli seketul kan ataupun Uh, boleh follow kelas-kelas mana-mana. Sebab dia macam ni tuan-puan, kenapa antara tanpa menafikan tafsir-tafsir yang lain, tafsir Ibn Qasir bagus, tafsir At-Tabari bagus, semua tafsir bagus. Uh, cuma kalau saya personally, saya selalu antara rujukan utama saya adalah Profesor Dr. Wabah Zuhaili, uh, tafsir Al-Munir yang pertama kerana dia uh, adalah tafsir contemporary. Kita sebut tafsir uh, tafsir moden lah tuan-puan. Uh, tafsir tafsir moden. Okey tafsir yang uh, latest kita sebut antara tafsir yang latest. Yang kedua kerana sudah ada terjemahan dalam bahasa Melayu 30 juzuk. Yang ketiga adalah kerana adanya segmentasi. Ada segmen yang bahagian balagh daripada sudut vocabulary, daripada sudut i'rab, analisis balik ya kenapa ataupun kita nak faham kenapa kat sini bari fathah, kat sini bari kasrah dan sebagainya. So dia ada segmentasi dalam tafsir ini. Baik. Dalam tafsir ini juga uh, uh Profesor Dr. Wabah Zuhail Almarhum meletakkan tema Maka ayat 27 sehingga 30 menurut tafsir ini di bawah satu kata kunci ataupun di bawah satu tema iaitu ilmu pengetahuan dan juga bukti petunjuk lain atas keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala serta keadaan ulama di hadapan berbagai pemandangan dan panorama jagat raya. Ini bahasa Indonesia sikit. So kita nak tengok kekuasaan Allah, kehebatan Allah, keagungan Allah melalui perkara-perkara yang kita akan baca dalam ayat 27 dan 28. Tetapi sebenarnya ayat ini di bawah satu tajuk 27 sehingga 30. Ha, saya baca 27 sehingga 28 sahaja dan kita nak tengok tu ayat 28 secara spesifik. Jom kita baca tuan-tuan bagi yang ada mushaf boleh buka mushaf. Tayib. Ya ada segmen. Ah ha, segmen eh segmentasi tu. Okey. Baik. Ayat 27 sehingga ayat 28 ya eh, tuan-tuan. A'udzu <Sessizual> billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغراب بسود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك Innama ma min ibadihi al ulama Inna Allah azizun ghafur Sadaq Allahul al Azim Baik, sadaq Allahul al Azim. Saya baca sampai 28 sahaja tuan-tuan. Jom kita tengok dulu maksud. Ya, Allah bertanya kepada kita, "Alam tara anna Allah anzal minas samaa ma" a. Tidakkah engkau melihat bahawa Allah menurunkan air dari langit minas sama langit eh tidakkah kamu melihat alam tara annallaha sesungguhnya Allah telah menurunkan anzala telah menurunkan daripada langit ma air ya dari langit air fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifat mukhtalifan alwanuhu yang mana kami keluarkan daripada nya ya kami hasilkan buah-buahan daripada nya okey fa akhrajna bihi maksudnya daripada turunnya air hujan daripada langit maka Allah terbitkan Allah hasilkan Allah keluarkan samarat buah-buahan mukhtalifan alwanuhu yang pelbagai warna ya, yang beraneka macam-macam jenis. Wa min jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa busud. Dan juga di antara gunung-gunung, ya jibal, gunung-gunung. Jibal adalah plural, tuan-puan. Ha, maaf bagi tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan Surau An-Nur Fasa 3 yang uh, kali pertama bertemu dengan saya. Saya suka juga kita share juga bahasa Arab sedikit sebanyak. Nah. Okey aljibal, aljibal adalah uh, gunung-ganang. Okey aljibal adalah gunung-ganang. Ah uh, plural lah dalam bentuk kata uh, kata uh, banyak kata jamak lah, kata jamak. Lah. Okay. Aljibar. Ja judadum birum wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi busud. Dan di antara gunung-gunung tu ada garis-garis putih. Dan merah eh, Biat putih humur, merah Yang beraneka macam warnanya juga Mukhtalifun Differences Ataupun ya Yang ada pelbagai warna Yang pelbagai eh, Alwanuha warna Wa gharabi busud Dan Ada juga yang hitam pekat eh, Ada garis-garis putih, merah, hitam ha, Kalau kita perhatikan juga dekat Uh, bukit atau gunung ganang. Ini saya tak panjangkan perbincangan tuan puan ada rezeki kita jumpa lagi insya-Allah. Wa minan nasi dan juga demikian juga di antara manusia wadawab dan juga makhluk-makhluk yang bergerak yang bernyawa. Dawab adalah bentuk Perkara-perkara um, benda-benda -perkara, um, yang bergerak lah tuan-tuan. Makhluk-makhluk yang bergerak, yang melata wal an'am dan juga haiwan-haiwan ternakan. Baik dan haiwan-haiwan ternakan hmm. mukhtalifun alwanuhu yang pelbagai warna, berbagai-bagai jenis, berbagai-bagai bentuk. Ya, tadi daripada mula kita tengok buah-buahan pelbagai bentuk. Manusia dan juga gunung-ganang pelbagai juga bentuk, warna manusia, haiwan ternakan dan juga dawab makhluk-makhluk yang bergerak, yang bernyawa juga Allah sebutkan pelbagai bentuk, pelbagai warna, pelbagai ragam. Okey. Inna ma maaf, kita habiskan mukhtalifun alwanuhu kathalika. Ya, yang pelbagai bentuk tulah. Ha, maka ayat perbincangan kita petang ini yang saya nak fokus sebenarnya pada berikutnya. Inna ma yakhshallaha min ibadihi al-ulama ok dan di antara hamba-hamba Allah innama sesungguhnya antara hamba-hamba Allah yakhshallah yang takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala min ibadihi al-ulama di kalangan hamba-hambanya yang takut kepada Allah siapa hanyalah al-ulama para ulama Siapa para ulama' tuan-puan? Ha, Kadang-kadang kita faham ulama' ni ustaz-ustazah saja kan? Ha, ataupun orang-orang tokoh-tokoh pendakwa, orang-orang yang banyak-banyak ilmu, kita sebut ulama. Okey, sebenarnya kita nak tengok lagi siapakah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahuwataala dengan orang ataupun hamba-hamba Allah yang takut kepada Allah. Ha, adakah orang-orang ustaz-ustazah saja? Adakah orang-orang tokoh-tokoh ulama sahaja? Ha, adakah mereka sedemikian yang sahaja yang mempunyai rasa takut kepada Allah? Ha, hari ini kita nak tengok. Inna Allah Azizun Ghafur. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala Maha Aziz, Maha Perkasa, Ghafur, Maha Pengampun. Sebenarnya ayat ini dia sambung lagi tuan puan tapi saya tak panjangkan sebab kita nak kita nak bincang benda lain lagi juga kan. Maka tuan puan, ayat dia adalah secara lalu kita memahami bahawa Allah cerita kepada kita ya yang mana Allah um, menjadikan kepada kita kepelbagaian benda, kepelbagaian makhluk. Adapun daripada permulaan kita tak perhatikan kah, wahai manusia, tak tengok ke, tak lihat ke, tak perhatikan ke, tak, tak perhalusikan ke yang mana Allah dah ciptakan se uh, pelbagai macam-macam. Eh buah buahan hasil daripada Allah turunkan daripada langit, air yang kita faham sebagai air hujan. Allah turunkan air hujan daripada langit dan daripada air yang turun tersebut maka tertumbuhlah ataupun hiduplah ya kepelbagaian buah-buahan yang pelbagai warna, pelbagai rasa, pelbagai bentuk, pelbagai ragam. Aa, pelbagai ragam kan sebab buah rambutan dia boleh gigit dengan aa, apa gigi kita dengan mulut kita atau kopek dengan tangan saja. Rambutan ada cara dia durian ada cara dia buah limau ada cara dia kan nak kena kupas kulit ha, anggur basuh sahaja dan terus makan tak payah kupas kulit dah pelbagai ragam pelbagai warna pelbagai bentuk dan pelbagai rasa masya-Allah tabarakallah tak perhati ke kita kita tak lihat ke kita tak berfikir ke tuan puan kalau kita mempunyai nilai kehambaan jom puan kita berfikir. Kita tengok sayur-sayuran kita di dapur kan ha kan. Kita tengok dalam makanan kita pun masya-Allah bayam bentuk dia lagu lain, kangkung bentuk dia lagu lain. Even do uh, carrot pun ada pelbagai warna. Pelbagai bentuk betul tak? Ada yang kecil, ada yang besar. Timun pun ada pelbagai rasa, ada yang manis, ada yang pahit. Subhanallah kalau kita mempunyai nilai kehambaan kepada Allah tuan puan kita rasa tawaduk kita rasa kita kecil kita rasa kita lemah kita rasa kita tak ada apa-apa tengok perkara-perkara ni sebab kalau kita sebagai seorang hamba tuan puan kita tak boleh buat macam ni kalaupun kita tuan puan subhanallah kalaupun kita yang tanam tapi bukan dengan izin kita ya kita tanam pokok depan depan rumah kita belakang rumah kita Ya, tanam uh, tanam apa-apalah. Kita bajakan, kita airkan, kita trim bagi elok, kita tengok tiap-tiap hari. Tiba-tiba ada tak terjadinya mati juga pokok tu. Dia tak tumbuh. Itu menyedarkan kita, itu sepatutnya menyedarkan kita bahawa kita ni adalah hamba sahaja yang hanya mampu berusaha. Yang tidak memegang takdir yang tidak memiliki keizinan daripada Allah melainkan Allah yang izinkan perkara tu tumbuh atau benda tu tumbuh bagi jadi elok maka kalau kita memiliki nilai kehambaan kepada Allah tuan puan kita perhatikan keliling-keliling kita masya-Allah pokok ni lagu ni bentuk dia masya-Allah hebatnya Allah taala boleh pelbagaikan berbuahan buah kecil besar eh limau saja pun ada limau besar limau bali limau oren limau mandarin lemon betul tak tuan puan limau saja tu dan pelbagai bentuk ya ada limau kecil saja ada besar sikit ha, ada kena potong dengan pisau tak mampu kita nak kopek kulit dia sendiri kan ada yang boleh kopek dengan tangan sahaja ada yang masam ada yang pahit ada yang macam-macam itu baru cerita limau belum cerita lagi benda-benda lain jadi Allah tanya kita tak perhatikah kita kita ni tak tengok kah ya tak berfikir kah di sebalik ciptaan Allah yang mana Allah turunkan lang daripada langit air dan Allah keluarkan pelbagai buah-buahan sayur sayuran tumbuh-tumbuhan tumbuhan tuan -tuan dan perempuan pelbagai mukhtalifun alwan yang pelbagai warna pelbagai bentuk pelbagai rasa pelbagai ragam dan kalau kita memiliki nilai kehambaan tuan-puan, kita dah tengok, kita dah perhatikan. Kita dah tafakur, kita berfikir bahawa lemahnya kita dan betapa kuatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga tuan-puan ya, dengan warna macam-macam tuan-puan kan, Masya Allah, Tabarakallah. Begitu juga Allah tak cerita supaya kita melihat buah-buahan tumbuh-tumbuhan sahaja. Tetapi juga Allah cerita tentang bukit bukau, gunung ganang yang ada pelbagai warna, pelbagai bentuk, ada yang tinggi, ada yang rendah, yang boleh kita capai, ada yang tak boleh kita capai. Ya. Ada yang kita nampak putih-putih, ada yang kadang kita nampak merah-merah. Eh, -merah. ya? kadang-kadang warna hijau, betul tak tuan puan? Subhanallah. Ada kita nampak hitam-hitam. Ya, jalur-jalur, pelbagai bentuk. Dan kita nak cerita tentang Bukit Bukau ni, saya bukan orang-orang sains sangat lah tuan-tuan perempuan kan. Jadi tak berani nak sentuh banyak. Tapi kadang-kadang kita perhatikan tuan-tuan, betul tak? Bukit daripada jauh kita nampak hijau. Bila kita pergi dekat, rupanya baru kita tahu yang menghijaukan bukit tersebut adalah pokok-pokok yang ada padanya. Tumbuh-tumbuhan ataupun, uh, ialah pokok-pokok yang ada pada bukit tersebut, tertanam pada bukit tersebut. Kalau dah buang pokok-pokok, dah tebang pokok-pokok, warnanya berbeza. Masya Allah, tabarakallah. Tuan puan, saya sebut pada dirasa dan kita semua, kalau kita memiliki nilai kehambaan, kita perhatikan perkara tersebut dan balik kepada Allah. Ya Allah, hebatnya. Subhanallah, hebatnya. Allah Ta'ala. Aku ni tak ada apa kecil sangat. Ya, berbanding daripada apa yang Allah ciptakan. Dan kita ni pun salah seorang Salah satu bentuk makhluk yang Allah cipta dengan kepelbagaian Yang tu Allah panjangkan pada perbincangan mana? Wa minan nas Dan juga Allah ciptakan makhluk-makhluk lain juga seperti manusia Wa dawab Binatang Wal an'am Haiwan ternak Ya Binatang secara umumnya macam-macam jenis binatang al-an'am binatang ternakan secara khusus yang boleh diternak ya lembu, kambing, ayam, itik yang ada belakang rumah kita kan burung-burung semua yang boleh diternak juga al-an'am ya semua perkara ni Allah ciptakan juga juga ada pelbagai warna pelbagai jenis nur Aisyah Yusuf Yunus tembikai pun bermacam. Betul puan. Ha. Kalau kita sebut ni sampai esok tak habis betul tak? Masya Allah. Tembikai. Lagi apa dia lagi? Anggur pun macam-macam jenis anggur. Betul tak? Ada yang kecil-kecil sangat. Ada yang besar sikit. Ada yang ada hijau. Ada macam-macam. Masya Allah. Ya? Subhanallah. Ada yang masin, ada masin, ada yang masam, ada yang manis. Dan pelbagai. Tak mampu kita sebut tuan puan. Tak mampu sebab lemahnya kita, sebab daifnya kita, kerana kurangnya kita, kerana berhajatnya kita kepada Allah, tak mampu kita nak panjangkan. Eh perbahasan. Dan kita ada cara berfikir, maksudnya kita berfikir Allah hebat Allah Taala ni. Ya. Sayur-sayurannya begini bentuk dia, begini warna dia. Ada gula, ada garam yang pelbagai. Maksudnya tuan-puan, kita nak cerita apa ni? Kita nak cerita bagaimana orang yang memiliki nilai kehambaan berfikir, melihat, merenung, memerhatikan di sebalik ciptaan-ciptaan Allah yang maha hebat ni. Ha. Ataupun kita tengok saja, tengok saja lah rasa macam ha, biasa lah, memang lah, normal lah. Ya? Adakah sekadar itu kita melihat? Ataupun kita melihat Masya Allah Tabarakallah Hebatnya Allah Ta'ala sampai macam ni sekali Allah Taala buat. Ya. Maha hebatnya Allah, maha suci Allah. Maha menciptanya Allah, maha mengurusnya Allah. Ya, itu antara benda. Baik, balik kepada perbincangan kita tadi dan juga pelbagai warna, pelbagai jenis, pelbagai spesies, pelbagai rasa. Ya, yang kesemua itu ya mukhtalifun alwanuhu sama maksudnya dengan pelbagai warna kesemua ini tuan-puan kesemua ini Allah nak cerita tentang apa tentang kehebatan Allah Allah nak cerita tentang kekuasaan Allah Allah nak cerita tentang keagungan Allah kehebatan Allah menjadikan pelbagai benda Dan alam tara kamu tak tengok ke kita tak perhatikan ke kita tak renung ke tuan-puan renung Perkara-perkara ini untuk nampak kehebatan Allah Dan renung perkara-perkara ini untuk menampakkan ke kelemahan kita Tengok perkara-perkara ini untuk menampak ketuhanan Allah Keesaan Allah Dan renunglah tuan-tuan dan perempuan perkara-perkara ini Untuk kita nampak kehambaan kita kepada Allah ih saya ni tak boleh nak buat benda ni Tak layak, tak hebat Kalaupun ada sum, sumbangan lah sokol kita sumbangan kita kan tuan puan. Sekadar kita jeruh ayam, bubuh apa, baja, ya trim-trim. Atas izin Allah Ta'ala, atas takdir Allah, atas ketetapan Allah Ta'ala untuk menentukan hidup dan mati pokok tersebut. La haula wa quwata illa billah. Jadi sudut pandang nilai kehambaan ni mahal tuan puan. Sebab tu disebutkan nilai. Betul Tidak? ha, pada tajuk pada topik kita. Baik, tuan puan, begitu juga kalau kita tengok kat sini Allah cerita suruh kita perhatikan manusia, Allah cerita suruh kita perhatikan setiap binatang yang berkaki. Ya, ad-dawab juga al-an'am lebih bentuk pengkhususan iaitu um, binatang-binatang kan? eh, ya, sebab binatang ternakan masuk bawah, bawah dawab juga dawab itu binatang yang berkaki yang bergerak Okey, so al-an'am ini masuk dalam kategori dawab, cuma dia lebih spesifik iaitu binatang-binatang ternakan. Semua benda-benda ni tuan-puan kita perhatikan tak? Ha, sebab tu Allah tanya kita di hadapan alam tara, kamu tak perhatikan ke? Kamu tak lihat ke? Ya. Bahawa Allah yang menyusun atur kesemua ni, Allah yang menurunkan hujan dan sebagainya. Baik, daripada surat ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Allah susunkan ya daripada sudut yang permulaan adalah buah-buahan kemudian Allah susun daripada sudut benda mati iaitu aljibal, gunung ganang benda mati maksudnya tidak bergerak lah okay? Allah sebutkan juga daripada sudut kemanusiaan dan juga Allah sebut daripada sudut binatang ya binatang, haiwan uh, ternakan dan sebagainya keempat-empat benda ni Allah susun untuk kita perhatikan sekeliling kita Ya, kalau kita sebagai manusia perhatikan juga pokok-pokok, binatang-binatang, gunung-ganang, langit, ya bumi dan sebagainya untuk kita meng men, orang kata apa? mendidik kehambaan kita kepada Allah untuk mengakui keesaan, keagungan, kehebatan Allah taala. Sebab tu Allah suruh kita perhatikan. Tuan-puan, kita nak didik hati kita, mata kita, telinga kita untuk merenung perkara-perkara ini, mestilah kita didik rasa hamba kita kepada Allah. Sebab kalau kita rasa besar diri, rasa hebat diri, kita tak akan nampak kehebatan Allah. Ya, sebab kita rasa kita hebat, kita rasa kita kuat, kita dapat jawatan, kita dapat harta kerana usaha kita. Sedangkan kesemua itu dengan izin Allah. Samalah tuan-puan, kita tanam pokok depan rumah kita, kita rasa sebab kita trim sebab kita baja sebab kita air kan sedangkan sebenarnya tuan puan semua benda tu adalah usaha di peringkat kita dan keizinan eh, penetapan itu daripada Allah Taala maka tuan puan masuk pada ayat inna min ibadihi al ulama innallaha azizun ghafur selanjutnya tuan puan Allah susun apa? Orang yang mengetahui dan memahami semua keindahan tu yang perhatikan semua perkara itu yang merenung semua benda yang Allah dah sebutkan ada pun daripada sudut uh, buah-buahan, tumbuh-tumbuhan haiwan, binatang, manusia uh, dan juga gunung ganang, bukit bukau semua tu siapakah yang memerhatikan keindahan semua tu siapa yang berfikir apabila melihat semua perkara itu ya tidak lain dan tidak bukan mereka itu adalah ulama ataupun ilmuan ya. Dan depa ni bila perhatikan mereka akan rasa takut kepada Allah Taala. Ha, mereka akan rasa mereka berada di bawah kekuasaan Allah Taala, keagungan Allah Taala. Mereka rasa mereka hamba. Mereka rasa mereka hina. Mereka rasa mereka hina dan lemah. Mereka rasa mereka memerlukan kepada Allah Taala. Ha, kenapa? Kerana mereka mempunyai ilmu ini sebab dia tuan puan, macam mana kita nak mempunyai nilai kehambaan kepada Allah, kita nak mempunyai rasa takut kepada Allah, kita nak jadi orang bertakwa yang ikut apa yang Allah suruh dan tinggalkan apa yang Allah larang, mesti ada ilmu. Betul tak tuan puan? Ha. kalau kita tak ada ilmu, kita tak tahu benda apa yang Allah tak bagi buat. Benda apa yang Allah bagi buat? Benda apa yang Allah suka? Benda apa yang Allah tak suka? Sebab itu, disebutkan di sini Inna ma yakhshillah min al ulama. Inna Allah azizun ghafur. Ya, sesungguhnya yang takut kepada Allah itu orang-orang yang ya, tak kisahlah dia duduk ramai-ramai ke, dia duduk bersendirian ke, tapi dia takut kepada Allah, walaupun dia tak nampak Allah, walaupun dia tak nampak Allah, tapi dia takut kepada Allah. Dan takut kepada Allah bukan sekadar berada di hadapan orang. Dud seorang-seorang pun dia takut kepada Allah. Siapakah mereka? Mereka adalah orang yang mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala. Dia kenal Allah. Ya, dia ketahui tentang Allah. Dia tahu sifat-sifat Allah. Dia tahu nama-nama Allah. Hmm. Ya. Dia orang yang ada ilmu tentang Allah taala, tuan-puan akan memiliki rasa takut kepada Allah sebab ilmu itu akan memandu dia untuk mempunyai rasa takut, rasa gementar, rasa untuk orang kata apa, beringat agar tidak melampaui batas apa yang Allah tak bagi buat dan memperbanyakkan amalan apa yang Allah suruh buat. Maka ilmu itu sangat penting untuk menentukan kita jadi orang yang takut kepada Allah ataupun tidak. Maka tanpa begitu juga, barang siapa yang lebih mengetahui dan mengenal tentang Allah Subhanahu Wa Taala maka dia menjadi orang yang paling takut kepada Allah Taala kata Profesor Dr. Wahab Zuhaili dalam mentafsirkan ayat ini dalam tafsir Al-Munir. Okey, siapa yang lebih mengetahui, siapa yang kenal Allah maka dia akan jadi orang, orang yang takut kepada Allah Taala. Betul tak tuan puan? Ha, macam saya sebut tadi, kalau kita tahu apa yang Allah suka, apa yang Allah tak suka, apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang. Dan kita kenal sifat-sifat dan nama-nama Allah. Kita tahu Allah itu maha perkasa. Kita takut Allah akan berbuat sesuatu ke atas kita, mengazab kita atas dosa-dosa kita. Maka disebabkan kita kenal Allah bersifat aziz, kita akan menjauhi perkara-perkara yang tidak bagus, tidak baik kepada kita dan kalau kita kenai Allah juga iaitu Allah mempunyai sifat ghafur sifat pengampun ya Rabi'ah Aisyah ha tu apa dia tu okey Rabi'ah Aisyah tulis apa tu okey ha nah, kalau kita mempunyai, tidak mempunyai ilmu kita tak tahu Allah mempunyai sifat ghafur Allah Maha pengampun ya maka kita mudah putus asa kita rasa kita a uh, Teruk. kita tak minta ampun kepada Allah. Kita tak tahu cara macam mana nak balik kepada Allah. Maka tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada ilmu kita tahu Allah bersifat dengan sifat Aziz, Maha Perkasa, yang kata Profesor Dr Wahbah Zuhaili. Ya, yang menuliskan kalau kita tahu, kita ada ilmu, ha salah tulis, ha tak ada masalah. Ha sebab kenapa para ulama ilmuan takut kepada Allah? Kenapa orang yang ada ilmu takut kepada Allah tuan-tuan dan puan-puan? Ya, sebab dia tahu ilmu dia memandu dia untuk dekat mempunyai nilai kehambaan kepada Allah. Macam yang kita sebut kata tadi kan, kalau Aziz Maha perkasa, Maha kuat. Kalau Ghafur Maha pengampun. Jadi orang yang ada ilmu tuan-puan, dia tahu oh subhanallah, Allah ni Maha kuat. Allah ni Maha perkasa. Allah akan membalas setiap kejahatan dan kemaksiatan kita. Jadi kita takut. Betul tak tuan puan? Ilmu kita yang kita tahu tentang Allah, kita kenai Allah, sifat-sifat Allah, nama-nama Allah akan membuatkan kita berjauh dia daripada perkara-perkara yang boleh membuatkan kita tertimpa dengan azab Allah. Wallahu a'lam. Dan kalau kita jadi orang yang berilmu juga tuan-tuan dan puan-puan, kita juga mengetahui bahawa Allah itu bersifat dengan Ghafur, Maha Pengampun terhadap dosa-dosa orang yang beriman. Maka bila kita jadi orang berilmu tuan puan, kita tahu Allah bersifat dengan ghafur, bersifat dengan pengampun, maka kita tak putus asa dengan keampunan Allah, kita berharap dengan Allah ya, kita kita teruskan berdoa, kita teruskan bertaubat, kita teruskan balik kepada Allah, kita teruskan istighfar dengan penuh pengharapan semoga Allah ampunkan dosa-dosa kita. Maka tuan puan sebab itu Allah sebutkan di sini Innaman yakhsha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya orang-orang yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang alim. Orang-orang yang ulama yakni orang-orang yang memiliki ilmu. Ilmu apa yang dia ada? Ilmu berkenaan dengan Allah. Ilmu yang dia nak kenai Allah. Ilmu yang dia nak bercinta dengan Allah. Ilmu yang nak memimpin dia untuk dekat dengan Allah. Sebab tu tuan-puan kita kena ada ilmu. Saya sebut pada diri saya dan kita semua. Ya, sebab kalau kita ada ilmu, kita tahu apa yang kita kena buat dan apa yang kita kena tinggalkan. Maka kita akan takut dengan Allah dalam masa yang sama kita akan berharap untuk menjadi kekasih Allah, untuk diampunkan Allah, untuk diterima taubat kita. Subhanallah. Okey? Tuan-puan, tu antara benda yang saya boleh share pada petang ini dan antara lain sebelum saya sharekan Uh, salah satu perkara dalam kitab Tanbihul Ghafilin uh, karangan Syekh Abu Lais As-Samarqandi saya nak share juga kata-kata Sa'id bin Jubair yang berkata apa rasa takut adalah sesuatu yang menghalangi antara kamu dan tindakan kemaksiatan terhadap Allah Subhanahu wa taala ya rasa yang kita ada iaitu rasa takut akan menyebabkan kita Rasa apa? Ya, rasa takut, rasa terhalang dan ianya menghalang ketakutan kita itu akan menghalang kita daripada dekat-dekat dan berbuat dengan maksiat, ya? Rasa takut kita itu. Maka macam mana kita nak ada rasa takut? Ha, kena ada ilmu supaya ilmu kita membimbing ha, kita ada rasa takut dan membentuk rasa takut kita. Sebab bila kita ada rasa takut Ha, takut itu akan menghalang kita daripada berbuat kemaksiatan, kejahatan dan keburukan Terhadap Allah SWT Jadi, saya nak share lagi satu Dicatat dari Abdullah Ibn Mas'ud, dia berkata apa Ilmu bukanlah kerana banyaknya hadis yang dimiliki Tapi ilmu adalah kerana banyaknya rasa takut ha. So, kita nak kena faham Ilmu yang kita ada itu bukan ada master, ada PhD, hafal banyak benda ataupun meriwayatkan banyak benda bukan sekadar itu. Ya, ini kata-kata Abdullah Ibnu Mas'ud. Maka sebenarnya ilmu tu ya bukanlah kerana banyaknya hafal, banyaknya sijil, banyaknya penganugerahan. Tetapi ilmu ya yang sebenarnya adalah kerana banyaknya rasa takut. Itu baru betul ilmu yang kita ada. Kalau kita ada ilmu tuan-puan tapi tak menyebabkan kita terhalang daripada buat maksiat. Kalau kita ada ilmu tuan-puan tetapi tidak menghalang kita, tidak mengingatkan kita tentang syurga dan neraka. Kita ada ilmu tuan-puan tapi ilmu kita tak membimbing kita untuk berbuat pahala dan meninggalkan dosa. Maka berhati-hatilah. Ya, Kuatir menjadi ilmu yang tidak bermanfaat kepada kita. Yang terakhir tuan-puan, sebelum uh, saya mengundur diri, saya nak share sikit lagi tips supaya kita balik boleh buat. Ha, ini penting. Kadang-kadang kita belajar banyak pun kan, tiba-tiba apa dia yang saya satu contoh tadi kan. Ha, ini saya nak share yang terakhir dalam bab 49 takut kepada Allah Ta'ala. Uh, sebab tadi kita ambil pada perkataan ataupun pada ayat innama min ibadihi al-ulama' Orang yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang ilmuan, Orang yang ada ilmu ha, Maka macam mana kita nak tengok diri kita tuan-puan ha, Maka saya nak share yang terakhir Tujuh perkara <coughs> Abulai As-Samarqandi berkata Tanda takut kepada Allah itu terbukti dalam tujuh perkara Siapa-siapa ha, nak tolong salin di bawah Boleh tolong salin Okey ada tujuh benda, ada tujuh perkara yang membuktikan tanda takut kita kepada Allah Ta'ala. Hmm? Tanda takut kepada Allah itu terbukti dalam tujuh macam. Yang pertama, okay? yang pertama ada yang hantar emotikon marah tu, siapa tu marah kat saya ke nak pergi jogging? <laughs> okay, dalam pukul enam insyaAllah kita habis Nah tuan puan. Eh? Baik, yang pertama. Terbukti di lidahnya ya yang pertama terbukti di mana terbukti di lidahnya Okey, lidah kita membuktikan kita takut ke tak takut kepada Allah tuan puan ha, so, sebab tu Syekh Abu Lais As-Samarqandi dia kata terbukti tujuh perkara ya takut tanda takut kepada Allah pada seseorang itu terbukti pada tujuh perkara Tuan puan jangan kita judge, jangan kita nilai orang. Nilai diri kita dulu tau. Ha, jangan duk kalut pergi tengok orang lain Tengok diri kita Yang pertama terbukti di lidahnya Apa maksud terbukti di lidahnya? Ha, terbukti di lidahnya adalah Dengan tertahannya dia Daripada dia mengumpat Daripada dia mengata Daripada dia berbohong, berdusta Dia cakap benda-benda tak berfaedah eh, Dia bercakap benda-benda yang tidak perlu Maka lidahnya, eh, mulutnya Membuktikan ketakutan dia kepada Allah dengan cara dia meninggalkan perkara-perkara dusta, perkara-perkara bohong, umpat mengata, mengeji, maki hamun, ya, cakap benda-benda yang tak perlu, tak penting. Ha, maka kalaulah dia meninggalkan perkara-perkara ini dan dia banyak berzikir kepada Allah, ya banyak baca Quran, banyak belajar ilmu banyak menyampaikan ilmu maksudnya mulut dia lidah dia buat benda-benda yang bagus. maka terbuktilah salah satu tanda dia takut kepada Allah Yang kedua menjaga perutnya ha kalau tadi terbukti di mulut sekarang terbukti di perut ha, apa maksudnya terbukti di perut macam mana membuktikan ya dia tak makan melainkan makan benda-benda yang halal dia jaga perut dia. Dia jaga tubuh badan dia daripada menerima atau makan benda-benda yang tak halal ataupun syubhat. Ya, yang ada ragu-ragu. Jadi berhati-hati tuan-puan. kita ada banyak cabaran-cabaran. sekarang ni bukan sekadar kita sebutkan cabaran akidah ya pemikiran, ideologi tapi juga cabaran makanan. Dalam nak memilih makanan. Makanan yang sangat-sangat banyak dan pelbagai. Kadang-kadang eh, kita pun tak tahu halal ke tidak. Jadi berhati-hati tuan-puan. Jadi tanda orang yang takut kepada Allah. Eh, dia menjaga perut dia. Dia tak makan benda yang halal. Benda yang tak halal. Maaf. Dia tak makan benda yang tidak halal. Dia hanya makan benda-benda yang halal. Yang dipastikan halalnya. Tayibnya. Dan juga dia makan mengikut keperluan dan hajat. Ha ini tanda orang takut kepada Allah. Ha bukan dia kerja makan daripada pagi sampai malam. Ya, dah kenyang pun makan lagi. Ha itu berhati-hati tuan puan Kerana ya kalau tidak dikontrol, tidak dikawal perut kita, ya maka perut ini antara punca kepada kemaksiatan. Kita lalai, kita uh, malas dan kita lalai. Dan yang ketiga tuan-puan tanda takut kepada Allah iaitu penglihatannya. Okey, kalau tadi kita cerita mulut, kemudian kita cerita perut, sekarang kita cerita mata. Dia mata dia orang-orang yang takut kepada Allah dia tengok pada benda yang patut sahaja. Dia tak tengok benda yang tidak sepatutnya, dia tak tengok pada benda yang haram. Dan juga dia tengok pada dunia untuk mengambil peringatan Okey, ini sahaja antara benda lain Baik, yang keempat tuan-puan Menjaga tangannya sehingga Tidak menghulurkan kepada yang haram Tuan-puan yang semulia kan Kalau tadi kita tengok mulut Kemudian perut Kemudian mata Sekarang tangan pula Rupa-rupanya tuan-puan Tanda-tanda Takutnya kita kepada Allah Ta'ala ya boleh dilihat daripada sudut panca indera kita juga anggota badan kita tangan kita yang keempat tangan kita buat apa ya buat nak benda-benda yang haram ataupun kita mungkin kadang-kadang kita fikir ah ha, buat benda yang haram ah ha, merompak mencuri saya tak buatlah ustazah kan ha. tapi Bukan sekadar buat itu secara direct buat benda yang haram. Tetapi juga kuatir membantu menyumbang kepada yang haram. Ha, khawatir. Ini pun antara benda yang kita takut. Ya. Maksudnya tuan-puan, bukan kita nampak kalau tangan kita buat benda yang haram tu merompak, mencuri saja Tidak. Tetapi juga khawatir pada perkara-perkara yang menggalakkan kepada perkara-perkara yang maksiat. Yang menghulurkan kepada perkara-perkara yang haram. Okey? Duit kita halal misalnya. Duit kita sumber gaji kita insya Allah halal. Tetapi kita memberi, kita melaburkan perkara, duit kita kepada perkara-perkara yang haram. Ataupun syubhah. Perkara-perkara yang meragukan. Maka ini juga kekhawatiran kita. Sebab tanda kita takut kepada Allah dengan tangan kita adalah menjaga tangan kita, tak buat benda-benda yang haram, tidak menghulurkan kepada perkara-perkara yang haram kita buat tangan kita untuk ketaatan kepada Allah taala sahaja tuan puan rukuk sujud ya kita tutup aurat kita baca al-Quran kita infak ha. boleh bantu juga infak ke surau An-Nur fasa 3A Bandar Seremban Selatan ya menginfakkan maksudnya guna tangan untuk ketaatan kepada Allah yang kelima kaki pula tuan puan ya tak pi tempat-tempat yang tak bagus tak guna kaki kita untuk buat maksiat ya Ha, tak guna kaki kita untuk selain daripada kerana Allah Ta'ala. Ya, kaki kita pi tempat-tempat kuliah. Kaki kita tengok berada di majlis-majlis ilmu. Kaki kita sujud rukuk, qiyam untuk solat dan sebagainya. Maka guna kaki kita untuk membuktikan ketakutan kita kepada Allah Ta'ala. Yang keenam tuan-puan. Okay, dah habis anggota, anggota badan kalau kita tengok kan. Mulut, ya, mata, Kemudian, tangan, kaki, kita dah tengok kan? Perut kita. Dan yang keenam, menjaga hati kita. Menjaga hati kita daripada hasad dengki, iri hati, ya. Apa dia lagi? Hasad dengki, iri hati dan penyakit-penyakit hatilah kalau kita memelihara hati kita daripada perkara-perkara ini dan mengisi dengan perkara-perkara yang baik, kasih sayang sesama muslim mukmin ya dan sebagainya, hati kita bersih, hati kita terjaga, maka ini antara tanda yang membuktikan ketakutan kita kepada Allah Taala. Dan yang terakhir adalah menjaga ketaatan kita supaya benar-benar taat kepada Allah, benar-benar ikhlas kepada Allah ya buat amal ibadat tidak riak tidak sum'ah tidak menunjuk-nunjuk ya tidak ada penyakit munafik ataupun nifak ya duduk depan orang pun dia buat baik duduk belakang orang pun dia buat baik ya malam siang pun sama kebaikannya ya ketaatannya dijaga semata-mata kerana Allah Taala bukan nak disanjung bukan nak dijunjung bukan nak dipuji orang-orang keji kita pun buat buat bagus juga orang puji kita pembuat bagus juga maka tanda-tanda ikhlas berbuat sesuatu kerana Allah Taala menjaga ketaatan supaya benar-benar berbuat kerana Allah Taala maka kata Syekh Abu as Samarqandi kalaulah seseorang itu terbukti ketakutannya kepada Allah melalui tujuh perkara ini maka insya-Allah dia dijamin dengan syurga maka confirmlah dia orang bertakwa orang yang buat ya orang yang buat kerana Allah Taala secara ikhlas orang yang takut dengan Allah Taala orang yang jaga diri dia jaga anggota badan dia daripada buat benda-benda yang tak baik ha? buat benda yang baik-baik sahaja maka terbuktilah ketakutan dia kepada Allah Taala dan tuan-tuan saya tutup perbincangan kita petang ni maka uh, hmm. Syekh uh, uh Syekh Abu Lais Asmar Qandi dia tulis apa daripada tujuh benda ni kalaulah kita ada benda-benda ni insya-Allah dijamin dalam ayat yang banyak antaranya adalah surah an-naba ayat 31 yang mana Allah sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim inna lil muttaqina mafaza dalam surah an-naba sadaqallahu alazim sesungguhnya untuk orang-orang bertakwa inna sesungguhnya lil muttaqin untuk orang-orang yang bertakwa untuk orang-orang yang takut kepada Allah Taala untuk orang-orang yang buat apa yang Allah suruh untuk orang-orang yang uh, tinggalkan apa yang Allah larang apa dia mafa pasti selamat pasti bahagia dan kebahagiaan yang hakiki adalah kebahagiaan di akhirat sana kalau kita bahagia kat dunia ni tuan-puan belum tentu kebahagiaan kita berkekalan Maka yang kita nak capai adalah kebahagiaan yang abadi, yang hakiki, kebebasan dan kemerdekaan yang abadi di mana? Di syurga nanti. Jadi jomlah kita ikut dulu pantang larang duduk di dunia ni tuan puan. Takutlah kepada Allah ya kerana ketakutan itu ya yang saya boleh share dengan tuan puan pada petang ini adalah salah satu daripada nilai kehambaan. Kerana menjadi hamba kepada seorang tuan ia menjadi hamba kepada Tuhan, kepada Allah, mesti ada rasa takut. Mana boleh hamba tak takut, betul tak tuan-puan? Ha, kita kan, kadang-kadang orang bekerja kan, masih ada ketua di atas. Kadang-kadang pun kita ada rasa seriau dengan ketua kita. Kita ada takut. Betul tak? Ha, menunjukkan kita orang bawahan berbanding dengan orang atasan kita. Maka apatah lagi tuan-puan, kita dengan Allah Taala sudah tentu kita hamba yang kena ada rasa takut dengan Allah Taala. Macam mana nak ada rasa takut dengan adanya ilmu? Sebab orang yang ada ilmu sahaja yang akan takut kepada Allah Taala. Dan rasa takut itu asbab ilmu dia tadi. Kan dia ada ilmu dia rasa takut kepada Allah akan menyebabkan dia berhati-hati dalam tindakan dia, perbuatan dia, perkataan dia ya, dia tak cakap benda-benda yang tak sepatutnya, dia tak buat benda-benda yang sepatutnya dan sebagainya. Okey, so saya ingatkan diri kita semua, jom kita cek balik tuan-puan, tangan kita, mata kita semualah. Ya. Ada tak lagi tanda-tanda ketakutan kita kepada Allah Taala? Ha, supaya bila kita takut kita makin rasa rendah diri rasa lemah, rasa bergantung kepada Allah Ta'ala semoga nilai kehambaan kita kepada Allah Ta'ala makin Makin meninggi Supaya kita makin tunduk Makin patuh kepada Allah Ta'ala Sekiranya itu sahaja antara perbincangan kita Pada petang ini Terima kasih banyak Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan Yang sudi menjemput Terima kasih juga tuan-puan yang bersama dengan kita Pada petang ini Tuan-puan jumlah kita menyumbang Ke arah pembangunan Penyebaran ilmu dakwah daripada Surau An-Nur InsyaAllah ada nombor akaun tertera dan terima kasih juga tuan-tuan dan puan-puan atas penyertaan pada petang ini. Semoga ada manfaat insya-Allah. Sehingga jumpa lagi tuan-puan. saya tadi lupa nak buka kan. Kita tutup dengan kafaratul majlis dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa bis sabr assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jumpa lagi tuan puan insyaallah okey sehingga jumpa lagi stay safe everyone assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh